report ini adalah susulan daripada satu kertas siasatan terhadap Najib Razak yang telah disediakan oleh Datuk Seri Shukri sewaktu beliau masih lagi penolong deputy of the MACC, okay, deputy head of the MACC. Jadi sewaktu itu beliau menyediakan satu kertas siasatan terhadap Najib Razak di mana kertas siasatan tersebut jelas menunjukkan tiga perkara. Perkara pertama, kertas siasatan tersebut menunjukkan bahawa pada waktu itu Zeti yang masih lagi Gubernur Bank Negara telah didapati has been confirmed, let's put it that way, dia tahu identiti donor atau orang yang telah transfer duit berjumlah 2.6 bilion ringgit ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Razak. Maknanya dia, she knows the identities of the donor, and this is Shukri's own investigation paper that has verified that, right? Nombor dua, di dalam kertas siasatan itu juga menunjukkan bahawa Zeti tahu bahawa duit itu adalah satu derma daripada kerajaan Arab Saudi dan specifically adalah satu urusan antara Perdana Menteri dengan Prince of Saudi. Alright, this nombor dua. Dan yang paling penting sekali, kertas siasatan itu mencadangkan atau menunjukkan, more or less menunjukkan bahawa Zeti lah yang telah meminta atau mencadangkan supaya dana itu atau duit itu, derma itu dimasukkan ke dalam akaun peribadi Najib Razak. Yeah. Alright, this is three very important points yang didapati di dalam kertas siasatan 2015 prepared by Shukri Abdul, and Shukri Abdul is today the head of the MACC. Alright. So mengapa laporan ini dibuat? Selepas Kerajaan Pakatan Harapan memenangi pilihan raya ke-14, umum ke-14, Shukri Abdul terus dinaikkan pangkat kepada Ketua MACC dan beliau telah membuka satu siasatan terhadap Najib Razak and if I'm not mistaken also 1MDB. Dan setakat ini Datuk Seri Najib Razak telah dipanggil untuk siasatan untuk disoal. Datin Sri Rosmah Mansor sudah pun dipanggil untuk memberi keterangan, tetapi sehingga hari ini Tan Sri Zeti belum lagi dipanggil. Alright. Now, Shukri pernah mengeluarkan a few days or I think it more than a week after Pakatan won the election lah, after he became the MACC head, dia beri satu kenyataan mengatakan bahawa sewaktu dia menjalankan siasatan pada tahun 2015, beliau diugut. Jadi dia melakukan siasatan tu kononnya dalam keadaan yang takut. Alright? So he was frightened. That's the impression that he's giving the people. Saya diugut, saya this, saya that, all this nonsense, right? Alright, fine. Now, oleh kerana anda telah diugut, maka anda tidak sewajarnya to head this investigation MACC baru terhadap Datuk Seri Najib Razak dan 1MDB. Anda juga tidak patut dilantik menjadi ketua MACC until your name is clear. Sepatutnya ada pihak ketiga yang dilantik untuk mengetuai MACC dan menyiasat perkara tersebut. Jadi dari situ saya mengesyaki ada berlaku satu konspirasi di antara Tan Sri Zeti, Akta Aziz dengan Muhammad Shukri Abdul untuk mengaibkan Datuk Seri Najib Razak dan Datin Sri.